Baik, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, saya telah berikan awak satu contoh aktiviti ataupun satu latihan ya. So latihan ini sebenarnya merupakan contoh soalan kertas 2 ataupun soalan subjektif yang biasa awak perlu dan awak perlu kuasai dan yang biasa ya contoh-contoh ataupun bentuk soalan yang ditanya dalam soalan subjektif. Ya, selain daripada soalan objektif, ini contoh-contoh soalan subjektif. So, soalan-soalan berbentuk pernyataan seperti ini, dia biasanya dia merupakan soalan-soalan yang mengukur ya dari segi kemahiran proses sains. Ya, so contoh-contoh kemahiran proses sains ialah controlling variables, bagaimana kita membuat pemboleh ubah, mengawal pemboleh ubah, controlling variables. So here controlling variables, and then kita ada inferences, membuat inference, observation, membuat pemerhatian. So soalan-soalan kertas 2 kebiasaannya dia datang daripada soalan-soalan berbentuk kemahiran proses sains ya. So look at here the first questions. So kita tengok ini salah satu contoh soalan ya, kita akan buat sambil-sambil tu kita akan belajar bagaimana cara nak jawab. So how we are going to answer this kind of questions ya. Jangan risau, kita akan buat banyak soalan-soalan kertas 2 dan lama-lama kita akan dapat kuasai ya. Okey, tengok contoh soalan ini. Diagram 7 shows an investigation carried out by a group of peoples. So dia berikan awak dua gambar. Okay, two pictures here. So the first one is X and the second one is diagram Y. Okay, ada dua jenis diagram. So look at here. Okay, ini ada apa ni? Apa tajuk ni? Ini tajuk yang mana ya agak-agaknya? So kalau kita tengok, so here are the seedlings. Seedlings ni apa? Biji benih. And then we have the water. And then we have the dry cotton. What is dry cotton? Cotton kering. Tak ada dia letak apa-apa, kering saja. And then dia letak wire gauze. Wire gauze ni apa? Macam wire lah untuk tahan biji benih tu daripada jatuh ke bawah. And then kita ada dua-dua ni diletakkan dengan tiga seedlings. They put 3 seedlings for these two beaker. And then for diagram Y, for beaker Y, okay, they put wet cotton. Okay, diletakkan dengan cotton apa? Kapas yang basah. And then dekat bahagian bawah beaker, we have here for beaker X, kita ada water. And then for beaker Y, kita ada drying agent. Drying agent ni apa maksudnya? Agent drying. Drying apa? Pengering. Dia kat bawah ni macam dia nak keringkan kawasan kat bawah ni. Pengering ya. Alright, so here kapas basah, dekat atas ni kapas basah. Okey, sekarang ni dia kata apa? Kita nak mengkaji tentang apa agak-agaknya? Ini soalan tentang tajuk apa? Okey, so what is the aim of this investigation? Okey, bila ada biji benih, mesti dia nak kaji tentang the growth of the seedlings. And then the response of the plants, okay, the roots ataupun dia punya pucuk. Okay, kita kena tahu gerak balas tumbuhan ataupun gerak balas biji benih. Okay, gerak balas biji benih, dia punya roots. Okay, gerak balas akar bergerak balas terhadap apa? Akar bergerak balas terhadap the gravity and the water. Okey, kalau pucuk pula dia bergerak balas terhadap apa? The shoots. The shoots of the seed responds to the light. Kalau pucuk, dia akan bergerak balas terhadap cahaya matahari. Lama-lama pucuk akan naik ke atas mencari cahaya matahari. Manakala the roots akan respon terhadap the gravity and the
water? Sebab fungsi akar mencari air. So, di mana air berada, di situ akar akan pergi. Okay, so this is the investigation. Okay, untuk penyiasatan ini adalah untuk apa? Untuk mengkaji tentang respon gerak balas akar biji benih terhadap air. Okay, so what is the aim of this investigation? Okay. Sorry, kecil sangat pula tulisan teacher. Okay. Kecil. Alright, teacher besarkan sikit. Cara nak jawab macam mana? To investigate the response of plant roots towards water. Okay. To investigate the response of plant roots towards water. Ya. Untuk mengkaji tentang tindak balas akar terhadap air. Itu adalah pemerhatian. Pemerhatian pula dah. Dia punya tujuan untuk menyiasat tentang apa? Okay. Alright. So now bawah pula ya. Okay. Write the observation of the growth of the roots of seedlings in year in Y after a week. Okay. Cuba nyatakan pemerhatian yang boleh kita lakukan. Apa pemerhatian awak terhadap Y? Apa yang berlaku kepada akar? Akar akan pergi ke mana? Akar dia akan pergi mana? Akar mesti akan pergi cari air. Kat bawah ada air tak? Tak ada. Kat bawah ada drying agent. Tak ada air. Kering kat bawah. So, ke mana akar dalam Y ni, bika Y ni pergi? Alright. So, what happened to the roots for bika Y? The roots dia akan pergi mana? Dia akan bend toward the wet cotton. Akar akan pergi naik. Okay, membengkok ke arah cotton yang basah, kapas yang basah. Sebab apa kapas yang basah? Sebab dekat kapas yang basah ada air. So, the roots of the seedlings in Y bend towards the wet cotton. Tu dia jawapan dia. So that is the answer. The roots of seedlings in the roots of the seedlings in Y bend towards the wet cotton. Okay. So that is the answer. Okay, the roots of the seedlings in Y bend towards the wet cotton. Dia akan bergerak ke arah kapas yang basah. Give one inference of your answer in 7B. Inference. Kalau kita nak jawab soalan inference, okay, apa maksud inference? Inference adalah kita memberi alasan why that happened. Kenapa awak cakap jawapan awak macam gitu? Contohnya soalan 7B. Kenapa awak kata akar biji benih akan membengkok ke arah kapas basah? Why? Why the roots bend towards the wet cotton? Kenapa? Mesti letak pertama jawapan dia mesti ada. Kalau jawab soalan inference, letak dekat depan dia because.
The seedlings in Y bend towards the wet cotton. Okey, kita tulis balik. The seedlings in Y bend towards the wet cotton because. Okey, mesti ada jawapan, mesti ada soalan perkataan because. Kenapa? Kerana. Bila kita menjawab kenapa, mesti ada perkataan kerana. So the seedlings in Y bend towards the wet cotton because roots. Kenapa? Sebab akar bergerak balas terhadap air. Because roots respond to water. Kerana air bergerak balas terhadap, kerana akar bergerak balas terhadap air. Akar fungsi dia mencari air. Sebab itulah akar dia akan bengkok mencari air. Tak kisahlah air ada kat atas. Kalau air dekat bawah, dia akan turun ke bawah akar tu. Okay. Alright, next. What can be done so that the roots of the seedlings in Y grow in the same direction as the seedlings in X? Okay, apa berlaku pada roots dekat seedling, dekat beaker X? Okay, ke mana arah akar pada beaker X? So, akar akan turun ke bawah. Sebab apa? Sebab ada water kat bahagian bawah. Okay, so dia akan respond to the water. So the roots will come towards the water. Dia akan pergi turun ke bawah mencari air. Jadi akar akan turun ke bawah. Kalau Y, macam mana kita nak buat supaya Y ni sama dia turun ke bawah? Apa yang kita perlu buat dekat bahagian bawah ni? Supaya akar ni, soalan yang D ni, supaya akar boleh turun ke bawah. Apa yang boleh kita buat? Kita boleh gantikan apa? Drying agent ni, we replace the drying agent with the water. So we can replace maksudnya apa? Menggantikan. Replace apa? Replace the drying agent with the water. Okay, kita tukarlah. Kita boleh keluarkan drying agent ni, kita gantikan dengan water. Kita tuangkan air dalam ni, and then kita akan tengok apa berlaku kepada akar. Akar akan turun ke bawah mencari air. Yeah? So replace the drying agent with the water. Okey, ini adalah contoh soalan. So saya harap awak boleh betulkan semula jawapan awak, boleh semak semula berdasarkan jawapan yang saya dah bincangkan ini, ya. Alright. I think that's all for today. Kita akan jumpa lagi for the next lesson. Alright, thank you.